saya koyak lah. We are enemies. So kita kena teruskan perform. Tapi penonton saya hanya kerusi dan meja. Bertemu kita sekali lagi dalam podcast #NoTapis. Nama saya Amira Salihuddin. Dan saya Haryani Ismail dari Meja Gaya Hidup. Jadi hari ni Amira, semalam apa yang berlaku? Semalam tak tahulah Kak Yani bilang. Okey, semalam ni penyanyi yang tak asing lagi, Aina Abdul, telah diumumkan sebagai salah seorang daripada 12 kira penyertaan untuk anugerah juara lagu TV3 yang akan diadakan pada 3 Mac 2024 dengan kejayaan lagu Jangan Mati Rasa. Jadi hari ini kita bertuah sangat sebab Aina ada bersama kita. Kita berbesar hati untuk mengundang Aina Abdul di studio podcast Berita Harian SG untuk sesi #NoTapis. Okey, apa khabar Aina? Khabar baik, Alhamdulillah. Apa khabar? Alhamdulillah. Tahniah sekali lagi atas kemenangan lagu Jangan Mati Rasa itu. Alhamdulillah. I think ini adalah rezeki peminat lah. Rezeki iNations yang bertungkus lumus mengundi saya setiap minggu, yang mengekalkan kedudukan Jangan Mati Rasa itu di kedudukan pertama selama 10 minggu. Terima kasih. Ini kiranya amanat dari iNations untuk saya bekerja keras dan insya-Allah membuat yang terbaik di AJL nanti. Dan kedatangan Aina juga adalah untuk konsert A Night with Aina Abdul live in Singapore untuk mempromosikannya untuk peminat di Singapura. Betul. Apa yang kita boleh jangkakan Aina? Kali ni di Singapura, ini adalah konsert saya yang pertama. Jadi itu pun dah membuatkan konsert ni istimewa kerana ini adalah penampilan saya yang julung kalinya di Singapura untuk berskala konsert sendiri. Sebelum ni saya hadir untuk sebagai penyanyi jemputan untuk konsert penyanyi lain. Ini adalah konsert pertama Aina, dan yang selain itu apa yang orang boleh jangkakan adalah ini adalah bukan kesinambungan A Night with Aina Abdul 3.0 dari Axiata Arena hari itu. Ini adalah orang kata another chapter of A Night with Aina Abdul, tapi kita tidak, we don't put any numbers in it. Tak ada 4.0 ke 3.1 ke, tak ada. Tapi kita hanya ingin memberi another dimensi untuk A Night with Aina Abdul kali ini di Singapura. Slightly different format yang kita akan tampilkan. Jadi kalau nak tahu apa format itu, that's why kena datang. Kena datang tak sabar Amira Saya tak sabar. Jadi kali ini untuk #NoTapis, kita dah bagikan segmen kita ni specially untuk Aina sebab ianya mengikut jodoh lagu Aina. Oh, nice. Jadi kita nak mulakan dengan semalam. Apa soalan Amira? Okay. Dulu kan you were born di Johor, habis itu dibesarkan di Seremban, di Negeri Sembilan. So macam bagaimana zaman kanak-kanak, macam mana Aina dapat tahu yang maybe singing is apa yang I want to do. How do you know macam you can sing ke apa ke gitu? Actually permulaan saya tidaklah permulaan yang orang kata okay, she's going to grow up to be a singer. And just saya tidaklah tak jangka lah. Kita tidak jangka benda tu kerana saya datang dari keluarga yang latar belakang mereka semua berdasarkan pendidikan. Ada yang guru, ada yang office worker, jadi government servant. Jadi kita tak adalah bidang muzik ataupun bidang seni. Tapi benda itu bakat ini dicongkel oleh guru saya, Cikgu Samsiah. Thanks to her, saya mendapat keberanian untuk mengeluarkan suara saya kerana ketika itu semua pelajar di sekolah rendah Taman Sri Mawar dipaksa untuk menghadiri uji bakat. Jadi saya salah seorang pelajar tahun 6, dan apabila saya buka mulut, saya pun macam terkejut. I can sing. Boleh nyanyi. So saya pun terkejut dengan the outcomes, and because of that particular day, I think that time Aina rasa
I found my talent, tapi belum lagi I did not know that it's going to be my career. Tapi benda tu menjadi career apabila hari demi hari minat saya dalam bidang nyanyian tu makin menambah, makin bertambah, dan until the point that Aina mendapat tawaran untuk bekerja sebagai seorang penyanyi wedding melalui grup Cak Lempong di Negeri Sembilan. Ketika itu saya rasa macam this can be my job. Dia boleh menjadi satu pekerjaan. And when I get my first salary, waktu tu sikit je. Every week saya akan mendapat RM50. So per day, kalau saya ada show on that day, I will get RM50. So saya rasa macam this is a good start. And waktu tu saya muda lagi kan. Waktu tu umur darjah 6, tingkatan 1. What? The age dah dah kerja dah. Okay. So that time amount tu seems a lot to me. Yeah. So after some time, I think this is it. I just have to push through and kena teruskan perjalanan ini, then maybe I can see some results. Dan bila nyanyi di acara walimah ni, lagu-lagu macam mana yang Aina nyanyikan? Lagu-lagu siapa? Kebanyakan lagu-lagu ataupun repertoire di majlis-majlis perkahwinan ni semuanya kebanyakannya berunsurkan tradisional Minangkabau. Kerana Cak Lempong popularnya di Negeri Sembilan, dan Aina banyak menerima jemputan nyanyian di perkahwinan di kampung-kampung di Negeri Sembilan. Kalau kita pergi yang sedikit atas, kita pergilah Royal Negeri Sembilan di berdekatan dengan Istana Seri Menanti. Jadi repertuarnya banyak dari penyanyi-penyanyi lama, tetapi kalau nak dipetikkan penyanyi asalnya, mungkin saya pun kurang mahir lah, sebabnya kebanyakan lagu-lagu yang saya nyanyikan semua adaptasi ataupun remake daripada penyanyi-penyanyi lama. Tapi antara judul yang saya persembahkan adalah Ayam dan Lapeh, Ubek Kandenai. Jadi semua ni adalah lagu-lagu Minang. Menarik ni. Satu yang kata orang tu mengembalikan nostalgia pada lagu-lagu tradisi lah. Betul. So macam berapa lama was nyanyi di tempat perkahwinan? How long was that? Saya rasa dalam 5 tahun jugalah. Daripada saya tingkatan 1 sampailah tingkatan nak masuk tingkatan 5. Tingkatan 5. So selepas tu macam, cause you tahu kan maybe this can be after the first salary check. Maybe boleh nyanyi. So macam bagaimana what's your stages lah afterwards? The things becoming really macam agak clear untuk saya apabila waktu saya dah nak masuk tingkatan 5 tu, saya jadi, orang kata macam minat saya ada untuk nyanyi, tapi minat saya untuk menyanyi tu bukanlah dalam bidang lagu-lagu yang klasik. Saya rasa saya nak kembangkan lagi bakat saya ni, and I feel like time tu saya rasa banyak benda-benda dalam ilmu nyanyian yang saya kekang, yang saya tak bagus. Jadi ketika tu saya berhenti menjadi penyanyi rumah orang kahwin. Saya sambung pelajaran saya, ataupun orang kata teknik nyanyian saya belajar balik dengan Cikgu Syafi. Ketika tu saya balik sekolah je mesti akan travel ke Melawati dekat Ampang. Jadi dekat situlah saya akan hadiri kelas vokal. Di situ pula saya sambungkan pelajaran saya dalam bidang classical music training. Jadi saya saya switch saya punya repertoire from Minangkabau, lagu-lagu Minangkabau kepada lagu-lagu classical training, kerana saya nak belajar macam mana nak menyanyi daripada basic ilmu basic nyanyian sebagai seorang penyanyi lah. So macam klasik tu macam what kind of so macam artis apa yang waktu tu belajar? Macam kalau klasik tu dia lebih kepada classical training. Maksudnya macam contohnya kita dengar opera. Okay. In the classical world kita panggil lagu-lagu nyanyian ni sebagai
kalau tak silap saya lah, mungkin yang menonton boleh betulkan saya, we called it aria. Jadi lagu-lagu dia seperti lagu-lagu macam lagu-lagu Beethoven, lagu-lagu klasikal. Klasik betul-betul. Betul-betul klasik. Macam zaman-zaman Renaissance, and then kita ada zaman Baroque, classical and romantic. Jadi memang saya betul-betul letakkan diri saya dalam classically training. So ketika itu teknik nyanyian saya memang orang kata macam operatic singer. That's just sebabnya saya nak belajar the foundation of singing technique. Itulah yang fasa yang saya kena lalui. Dia punya asas dia Betul. lah. Ya. Dan Aina kan pergi kelas tu semua. So macam bagaimana support daripada ayah, ibu atau your whole family lah untuk you know, make that switch untuk go up and down kan? Adakah mereka menyokong ibu dan ayah? Sebab kakak tahu ibunya seorang guru Ya, betul. Pada mulanya sokongan tu I can say honestly tidaklah begitu memberansangkan. But I totally understand kenapa sokongan itu tidak seperti yang saya harapkan. That's just because mereka datang daripada background pendidikan, dan the way they see it, anak-anak mereka membesar menjadi seorang guru ataupun seorang pensyarah atau apa-apa pekerjaan yang berkaitan dengan kerajaan. Jadi saya pun rasa macam I thought that can be my career, tapi saya tak boleh tipu diri sendiri. Jadi I fight for that position lah. I fought for it, and then apabila saya kehilangan ayah saya ketika saya berumur 15 tahun, ketika saya form 3, that time is a 360 change dalam hidup saya. Pada mulanya ibu saya tidak menyokong, tetapi ayah saya menyokong. Tapi because kerana kehilangan ayah itu, kerana saya kehilangan abah, kerana itulah mak saya support impian saya. Jadi disebabkan kehilangan itu, there's also orang kata ada satu sinar dekat situ, which is my mom support. Dan Aina juga menyanyi di yang seperti yang ramai tahu di kelab malam pada waktu tu di restoran dan lounge. Pada waktu itu bagaimana perasaan Aina? Sebab tahu situasinya, lokasinya, tapi niat Aina memang nak mencari pengalaman, nak memperkasa lagi nyanyian, Pada mulanya saya tidak begitu endah lah dengan apa orang. Sebenarnya saya macam mana waktu kita dekat dalam environment tu, strangely nobody is really judging anybody. Mungkin kerana persekitaran saya kebanyakannya berbeza bangsa dengan saya. Jadi mereka melihat bakat saya dan penampilan saya sebagai satu kelainan. Dan kelainan untuk mereka, in a way, kelainan itu is very unique untuk mereka, kerana saya seorang hijabi dan saya menyanyi di kelab malam di tempat yang mungkin orang kata agak bercanggah dengan penampilan seorang hijabi, but I don't really feel anybody judging me lah at that time. Saya fokus dengan kerja saya. Setiap malam saya pergi kerja, dan habis kerja pukul 1-2 pagi saya akan balik rumah, and I will prepare for my class the next day. Sebab saya pun seorang mahasiswi juga ketika itu. Jadi saya tak rasa apa-apa judgement daripada orang. But I think the biggest judgement is from me to me. Saya sendiri yang judge diri saya. I don't think anybody really judge me. Saya yang judge diri saya sendiri. Sebab saya rasa macam I feel like I always can do more than being a club singer. So I would say saya adalah pengkritik terbesar dalam hidup saya lah.
Itu pengalaman yang sangat membuka mata ya. Betul. Kita beralih kepada segmen selanjutnya ya. Mungkin Amira nak tanya bersandarkan tema jangan mati rasa itu. Jangan mati rasa itu. Jadi rasa untuk kata orang nyala rasa untuk terus menyanyi, untuk terus menghiburkan peminat ya. Jadi soalan-soalannya berdasarkan tema tersebut lah. Okay. So kan Aina pernah bertanding di beberapa peraduan finalis Irama Malaysia. Betul. Bila tahun 2010. Betul. 2010 kan. Habis tu ada Bintang Adalah Berita Harian 2011. So banyak we have 1, 2, 3, 4 Mentor Legend pun ada tu yang ramai mula mengenali Aina. Betul. Kan. So pengalaman bertanding dari satu peraduan ke peraduan, how was it? Apa yang diperlukan untuk berjaya? Pengalaman dari peraduan ke peraduan tu pengalaman yang saya tak pandai nak ungkapkan, kerana everything happens bila kita fokus, kita tidak fikir berapa banyak kali pertandingan kita nak masuk. We are just thinking about macam mana nak famous. Ketika itulah expose yourself juga kan. Macam mana nak bagi orang peminat Aina, macam mana nak bagi orang kenal, macam mana nak bagi orang notice. So saya rasa banyak pertandingan yang saya masuk, bukan saja dalam list tu. I think more than that, more than in that list. Tapi kerana saya cakap tadi, saya fokus dan saya nak sangat berada dalam industri ini. But it took me so long lah untuk betul-betul penetrate dalam industri ini. And saya rasa one keyword I would say untuk penonton yang mungkin inginkan tips ataupun saya tak berani nak cakap tips lah, because saya pun masih struggle, but I would say consistency is very important. Consistent, kerana itu saja yang saya pegang dari dulu. Saya tak tahu bila saya akan dikenali, tapi the one thing that I never stop doing is being consistent. Sentiasa berkarya, buat cover dan sebagainya. Betul. Kan. Actually saya got to know Aina Abdul from your YouTube, your driver's license punya cover, your Recklessly. So I was like, wow, boleh nyanyi, this is so good. Thank you. So macam considering kan macam Aina macam still baru di dalam industri ini. So macam boleh kongsikan tak apa pengalaman yang agak perit ke, how ada pengalaman mereka yang sebab Aina masih baru pada ketika itu, jadi ada yang kata orang nak mempergunakan ke ataupun menipu ke, ada tak Aina pengalaman pahit? Definitely, sebab kita ni dalam bidang industri seni ni, nampak industri ni sangat-sangat macam whatever that we see in social media semua sangat-sangat menarik lah, very eye-catching kan. Tapi di sebalik itu banyak benda-benda yang tidak diungkapkan, tidak begitu diwar-warkan. And I would say sometimes apa yang kita lihat tu itu hanyalah luaran saja. Dan antara sedikit yang saya boleh share, I think along the way apabila saya berada dalam industri ni, I get to meet a lot of people. Dan I think in my life kita sentiasa berjumpa dengan orang baru. Dan daripada zaman saya menyanyi di Mentor sampailah saya ketika ini, I think dalam hidup saya ada banyak kali pertukaran management. Sebab sometimes we meet these people tapi dia tak sesuai untuk kita. Itulah kesukarannya. Saya tak berani nak cakap orang tipu siapa ke apa ke, because nanti kan my words will come back at me kan. So but I would say pengalaman ditipu ke ataupun dianiaya, saya pernah lalui semua itu. And I feel like kerana pengalaman itulah membuatkan saya tebal. Kerana pengalaman itulah membuatkan saya tahu, okay, now saya nak orang macam ni. Sebab saya dah jumpa dengan semua jenis, macam-macam jenis finally you tahu ciri-ciri tertentu yang sesuai dengan Aina lah. Dan bila nak bertapak dalam bidang seni ni bukan mudah Apa yang Aina lakukan untuk kuatkan semangat Aina, telling yourself that it will be okay, and at the same time
memberikan gambaran kepada peminat Aina generally yang mungkin yang masih muda, macam mana untuk mereka kuatkan semangat untuk mereka kat luar sana, especially representing all the club singers lah, ataupun orang kata penyanyi-penyanyi gig kan, or another word orang menggunakan perkataan underground singer. Bagi saya mereka ini semuanya sangat berbakat. Banyak penyanyi-penyanyi yang sangat berbakat di Malaysia ini yang tak diberi platform yang sesuai lagi, ataupun maybe it's not the right time yet. So kepada mereka ni semua, always remember di setiap persembahan yang anda lakukan, tak kisahlah pentasnya kecil ataupun pentasnya besar, mainly kecil. Kalau pentasnya kecil, always treat that performance as the last day on earth that you will be performing. Itu prinsip yang saya pegang dengan diri saya. Because saya pernah menyanyi di hadapan meja dan kerusi sahaja, tanpa manusia, where I just have to carry on with the show sebab dah dibayar oleh restaurant owner kan. So kita kena teruskan perform, tapi penonton saya hanya kerusi dan meja. Jika anda berhadapan dengan situasi itu, you just have to carry on and perform, kerana we never know who would suddenly walk in and watch you perform. And benda tu berlaku dalam hidup saya. Kerana saya ingat lagi ketika saya waktu mula-mula saya nyanyi club kan, I think bukan mula lah, dalam tahun kedua macam tu saya perform, I thought that nobody is watching me. Rupa-rupanya ada satu hamba Allah ni tengah melihat saya perform, and that person was Ultimate. Saya tak sedar pun. Saya tak sedar pun yang Ultimate sedang menonton saya. Dan lepas saya habis saya punya first set, owner restoran cakap that is Ultimate. So then saya pergi dekat beliau and I just greet lah, and then dia cakap, I just nak datang your show because I heard you're good. And then we ended up record a song together. Itu dia rezeki yang tiba-tiba datang bila you sangka meja dengan kerusi saja menonton. And then Ultimate pula very mysterious figure yang macam duduk belakang and just like, you know. But tak sangka it's a really really important man sitting at the back. Itu dia, alhamdulillah, rezeki yang tidak diduga. Betul. Aina. Okey Amira, kita nak berbual pasal, kalau kita cakap tentang Aina Abdul mesti tentang busana, tentang fashion, tentang wearable art ni. Apakah The Masked Singer tu sort of like mencetuskan idea untuk Aina create, you know, your presence dalam bentuk-bentuk fashion yang macam-macam yang kita lihat selama ni? Actually, interesting fact about Masked Singer, apa yang saya sangat berterima kasih lah dengan watak Bunga Raya di Masked Singer ni adalah dia suntik semangat saya untuk menjadi gila-gila atas pentas. Tanpa worry apa-apalah pasal you are behind that baju, right? Tetapi itulah, itu adalah satu benda yang saya sangat berterima kasih lah pada watak Bunga Raya ni. Sebab saya selalu rasa macam I always have more personalities to deliver on stage, and tak semestinya persembahan yang orang kata okay, power ballad singer, tak semestinya itu. Sometimes I feel like I can be an entertainer, tapi saya banyak macam kekurangan yang saya rasa, and then also benda-benda yang saya rasa macam orang kata apa, insecurities yang saya rasa. So melalui Bunga Raya, I get to, you know, hide perasaan itu and hide behind the mask. Dan soal busana, more or less ada sedikit percentage, kerana watak itu saya menjadi lebih gila-gila dengan fashion saya. But also mainly Bunga Raya ni dia spark saya punya karakter lah. Saya punya karakter di atas pentas itu. Apabila saya nak perform sekarang ni, I always think about Bunga Raya. Bunga Raya boleh lagi gila daripada ni. So
I have to meet to her standard. Yeah. I see her as a character tau. Karakter Ya. tersendiri. Macam persona another persona Betul. of you jugalah. Ya. So which outfit yang your favourite So far. so far? Oh, that's hard. Ya, kan macam BBNU kan like every minggu kan your outfit wah boleh cover orang kat belakang. Oh, ya, ya. Big stage Yeah, maksudnya. big stage. Kalau di big stage, my favorite outfit is mana? Oh, susah. I think the yellow flower. Yellow flower. Yeah, there's Kenapa? one Kita boleh add di sini yellow flower picture. Okay. The yellow flower outfit is really really sweet. At the same time, dia juga orang kata dia bring out the feminine side of Aina Abdul. Tapi dengan a very thick eyeliner tu, it gives a really bold Aina Abdul also. So selalunya sebelum like persembahan like for outfit, you pun have a say like you akan bilang the designer I want this ke, atau you got a designer to just do it for you? Normally dia punya thought process dia always between me and the stylist. In this case, saya banyak bekerja bersama stylist saya iaitu Abu Shaif. You know, fashion ni semua is something yang you suka because it's like it's kind of like your personality kan you cakap. Tapi macam ada banyak di social media dengan you know kata-kata orang lain that Kecaman. Personally saya suka. I love it. Thank Ada you. masalah Tapi macam does that affect you? Macam like what do you do kalau orang kecam-kecam? Pada mulanya saya koyak lah. Of course lah. Sebabnya sometimes their words is too much lah kan. Kadang-kadang sampai menyentuh kepribadian saya sebagai seorang wanita, and apabila mereka menggunakan bahasa-bahasa yang kurang manis, and then when we check their account and they look like they're supposed to say a better better and nicer words, tapi it's like you know everyone has their own way of speaking, I guess. So apabila benda tu bercanggah sedikit, saya rasa macam dulu saya koyak. Saya akan macam I never reply. Itu pasal saya takkan reply, saya takkan react. Because saya tak nak bagi mereka masa dan mereka peluang, or we say kita tak nak bagi airtime dekat diorang. And this is how I feel about your comment. And then they would feel like dia nampak. Saya macam react to it, kan? So that's one thing about me yang mak saya ajar. Never say anything. Never reply back. Never comment or bahasa mak-mak jangan melatah. Jangan melatah. So benda tu saya memang pegang dengan diri saya, tapi nak dapatkan kesabaran tu ya Allah je tahu. Kadang-kadang memang tangan kita ni laju tau. Kita nampak tu macam kita reply. Tapi sekarang pun people on social media pun macam tak ada tapis So macam tapis lah. No tapis. No tapis Ada apa kes-kes macam wardrobe malfunction tak masa persembahan tu Aina? Oh, ada. Apa antaranya? Antara yang saya masih ingat adalah ketika saya time tu saya di big stage. Saya di big stage dan di minggu akhir big stage final, lagi 15 minit kita nak on air, zip saya cabut. Itu benda tu orang tak nampak lah sebab saya hide benda tu. Sebab kita duduk je kan. Tapi baju saya terkoyak lah sebabnya terlalu ketat untuk saya. Terlalu ketat. I think I put on weight that week. So benda tu terkoyak. And then my saya punya tukang jahit dan semua orang yang tahu ilmu menjahit time tu semua menjahit dekat badan saya. I mean they don't exactly stitch to my body lah. I mean dia orang cantumkan balik. So that's the wardrobe betul-betul in the nick of time lah. Betul. Okay. Sekarang kita ke segmen selanjutnya, terus hidup. Okay. Terus hidup. Aina mungkin nak tanyalah tentang konsert akan datang ni. Kita kembali pada konsert di Singapura di Theatre Mediacorp. Pada awalnya adakah keprihatinan untuk Aina? Yalah macam
first time nak buat konsert, apa antara keprihatinan you? Kita terfikirlah ada tak orang nak beli tiket. That's always my worry. Sebab yelah, macam saya cakap tadi, saya pernah ada pengalaman menyanyi di hadapan kerusi dan meja tu. Kadang-kadang benda tu menghantui saya. And sewaktu saya mula-mula nak buat 1.0 dulu, saya ada banyak kerisauan. And kerisauan tu mainly about my self-esteem lah. And people ketika itu agak very harsh like their comments. Mereka mengatakan, oh, you ada 1-2 single je, macam mana nak buat showcase, macam mana nak buat concert. So that time saya mengambil langkah macam I have to ignore these comments lah. Sebabnya saya memang nak menjadi seorang penyanyi dan penghibur yang ada show dia sendiri, yang terkenal dengan show dia sendiri. Sebab saya tak tahu sampai bila saya boleh dapat show. Saya kena ada show saya sendiri. Concert ini untuk your first album kan? Like what kind of songs will you be like, macam para penonton can expect lah. Untuk live in Singapore ni, dia tidaklah, we are not, Aina tidak akan dive into the album in detail kerana we will have 2024 untuk itu. We will have our first album tour nanti. Yang akan I will dedicate that tour just for the album. Yeah. Tapi untuk A Night with Aina Abdul live in Singapore ni, kita ambil another dimension, konsep A Night with Aina Abdul yang kita boleh ketengahkan, yang kita mungkin di KL dulu, di Malaysia mungkin kita ada buat segmen ini, contohnya the intimate punya session, tapi mungkin not in detail. But in Singapore there will be more storytelling, in detail. Each song, setiap lagu tu apa kisahnya, kenapa Aina nak nyanyi, why did I wrote the song, so why did I write the song. Jadi lagu-lagu yang saya pilih di Singapore juga lagu-lagu yang sangat rapat dengan hati saya. Lagu-lagu yang orang kata from the bedroom to the big stage. Macam tu. Okay. Awak nak tanya pasal Ernie So recently kan di share yang Ernie akan jadi one of the singers. So what kind of you guys akan duet ke, atau like will she sing her own song? Because like for the both of you kan, macam saya rasa like in terms of genre both of you macam sama, agak sama, ballad tu semua kan. So macam nampak dua like queens of ballad nyanyi. Saya macam I am so excited. I'm very excited myself sebab apabila we finally pick the guest artist tu, it was a list of singer lah yang dah di-propose. But I personally pick Ernie Zakri because good choice. Yeah. I personally pick her because for once and all, I really hope that this kind of penyatuan ini dapat, sebersedikit tutup mulut-mulut yang kat luar sana yang mengatakan we are enemies or yes, we in their world we can be sort of macam rival, because everyone yang dalam bidang nyanyian ini, everyone is competing with each other in whether we like it or not, kan. Cumanya kecaman terhadap Aina Abdul dan Ernie Zakri ini, I think at one time it became very very serious. Jadi saya tak shock lah benda tu. Jadi sebab tu saya, antara reasonnya saya pilih Ernie kerana one, because I really want a duet partner that is female and my good friend, and also someone that saya boleh rasa puas nyanyi kat atas pentas. Kedua, kerana I just want this rumors to stop. Yeah. Dengar tu. Rumors to stop. Yeah. Okay, soalan selanjutnya ni, tak ramai yang tahu Aina pernah berlakon kan Aina? Ya. Dalam Seindah Tak Ada Cinta. Itulah macam kakak tonton tapi tak perasan pula until when I look back again. Ada pula klip tu. Macam mana kata orang tu peluang berlakon tu timbul? Apa perasaan Aina bila ditawarkan babak yang kecil tu, dan tak ingin ke berlakon lagi ke?
ketika saya dapat tawaran berlakon tu, yang memberi saya tawaran itu adalah seorang producer bernama Haji Zil. Beliau memberikan saya watak itu secara tiba-tiba juga. Sebab ketika itu saya baru habis Mental Legend. Dan saya dipanggil untuk melakonkan watak itu. I thought watak itu adalah watak kecil ataupun muncul dalam satu episod je, mungkin 5 minit je sudah. Tapi dia panjang jula. So I agree without looking at the commitment, but I'm happy how it turns out. Walaupun kalau tengok balik, kalau benda tu surface balik, and it does, memang ada banyak klipnya di TikTok. Betul. Apa semua, agak memalukan. Agak memalukan lah, sebabnya bila saya tengok balik, saya macam, oh my god, why did I agree to wear that? Benda-benda macam tu lah, you know. Tapi time tu kita tak tahu sense of fashion, kita tak tahu apa-apa. Apa yang saya tahu, okay, let's keep working, and apa peluang pun grab je. Ambil je. Walaupun ini bukan diri kau, Aina, ambil je. Watak Aina sebagai kawannya Amira ya. Betul. Dalam agak penting lah watak saya tu, kan? Sebabnya saya dibenci oleh Amira. Bukan Amira ni ya. Okay, fast round. So ni betul-betul fast rapid fire. Okay. So macam whatever that comes to your mind, can just answer. Segmennya namanya sumpah. Jadi betul-betul sumpah jawab jujur. Okay, cepat-cepat dan biar good. Okay, soalan pertama, Aina Abdul akan sepi jika tidak dapat menyanyi lagi. Oh, okay. 3 perkara yang timbulkan sesal buat Aina. Wow. Hilang saya, piano saya rosak. I lost my if I lost my AAE, Aina Abdul Entertainment, and I don't know, maybe mic saya rosak. Okay, soalan the last one 3 prinsip yang menjadi kunci hidup Aina. Wow. Prinsip, okay. Kunci hidup saya. 1, oops. Oh my god, susahnya. Ni rapid fire. 3 prinsip jadi kunci hidup Aina. 1, doa ibu. Is that betul? Answer question? Doa ibu. Kesungguhan untuk menulis, itu prinsip saya. Ketiga, I don't know. Ketiga apa? I don't know. Susah. Prinsip hidup Aina. Ketiga, be humble always. Okay. Yeah. Alright. Okay. Kita the last one nak minta nyanyi, boleh tak? Tapi ni lain sikit. Akak akan beri pilihan untuk Aina menyanyikan salah satu lagu ni. You boleh pilih mana yang familiar lah Semuanya daripada Puan Sri Saloma. Darah Muda, Gelora, Malamku Bermimpi. Kasih sikit. Okay, then your viewers Takut salah lirik, saya cuba Malamku bermimpi, hai dengan satu bintang. Bagus okay. Terima kasih Aina kerana bersama dengan #Notapis. Harap anda terhibur juga bersama dengan kami. Kami doakan yang terbaik buat Aina ya. Terima kasih banyak-banyak. Okay, jumpa sampai di sini sajalah podcast kita. Jangan lupa untuk listen di kini Spotify dan kini social @#Notapis. Jumpa lagi. Bye.